Bismillahirrahmanirrahim. Uh, Assalamualaikum. Uh, selamat pagi. So for today kita akan continue dua dua chapter lagi eh which is a uh, concept uh, generation dan juga concept selection. Okay. So kita pergi ke chapter 4 which is a uh, concept generation. Okay. Macam mana kita nak generate design concept kita. Uh, topik ni sangat penting ya. Eh. So dalam PTA juga kita ada kita sangat mementingkan uh, bab yang ni lah. So bila awak ada design, awak kena tunjukkan berapa konsep eh. Okay. So at the end of this chapter, uh, you should be able to understand the concept generation process and express the concept generation process eh. Okay so kita dah berada di stage yang ketiga pada peringkat awal eh. Kita belajar Uh, tentang product development punya proses. So kita dah berada pada stage yang ketiga which is to generate the product concept after kita establish the target specifications eh. Okay. Okay so untuk example kita tengok ni ni power nailer. Power nailer ni apa? Power nailer ni. Ada siapa-siapa ada barang ni? Tebuk paku kan tebuk paku. Ha, nampak paku dia pun banyak kan. So ini sisa power nailer eh. Okey. So okey kalau you tengok ni konsep generation process untuk yang ni kita kita boleh clarify the problem. First memang kita kena ada problem statement lah. Okey. Kita kena ada problem statement ataupun kita kena ada kita punya uh, design statement ke arah ke mana eh. Paling penting adalah problem lah. Okey. Problem tu tak tak perlu besar. Eh. Tak perlu besar sangat. Dan tak perlu tak perlu kalau dia specific pun uh, bagus eh and then kita ada external search external search ni kita cari uh, pendapat daripada lead users, experts, a uh, pattern report, uh, literature review dan benchmarking. Kalau dalam tesis awak nanti uh, PTA awak biasa nampak kena ada bab yang tentang literature review. So literature review ni <coughs> lebih kepada macam mana awak tengok Uh, projek-projek yang berkaitan dengan projek design awak yang sebelum ni anda pernah buat tapi saya lebih suka kalau uh, untuk design ni kita buat pattern review lah sebab kalau kita design sesuatu dalam uh, kebanyakannya ada orang dah pattern eh. so by using pattern kita boleh nampak design evolution sesuatu barang eh. kalau awak tengok ada dia bagi video kan macam mana handphone daripada dulu sampai sekarang eh dia berubah eh itu kita panggil evolusi design lah. Okey. Dalam internal search kita boleh buat uh, individual methods dan juga group methods, okey, untuk systematic exploration uh, classification tree and combination table and then kita akan reflect on the whole process uh, for the continuous improvement lah. Okay so first kita clarify the problem and then kita search externally and internally And then kita explore apa yang kita dah jumpa tu and then kita reflect on the solutions and the processes Mungkin masa kita buat literature uh, terhadap publication ataupun pattern report uh, Kita akan nampak eh, apa yang orang lain dah buat, apa features yang orang lain dah buat apa yang tak ada, apa yang ada eh pada kita yang kita dah letak pada specification eh. Okay so macam ni adalah konsep uh, generation, generation exercise eh. So vegetable pillars. Okay dalam uh, contoh ni apa dia punya perkataan utama untuk awak uh, develop awak punya design konsep? Pillars. Ah, betul eh so pillars so macam mana awak nak letakkan uh, satu okey bila saya, saya bila uh, discuss tentang design konsep ni saya suka dia dalam bentuk brainstorming uh, lepas ni mungkin minggu lepas kita test ke saya akan masuk topik macam mana kita nak buat brainstorming pulak eh okey so bila uh, pillars uh, kita nak apa kupas kan kupas kan so apa kata-kata kunci tadi adalah pillars tapi macam mana kita nak start brainstorming idea untuk uh, tujuan uh, utama kita punya design konsep kita nak tak tanya ni. tak apa kita nak apa kita nak letakkan satu soalan satu soalan apa kita nak letakkan satu soalan untuk kita start brainstorm kita punya idea function benda tu kot sir function Uh, tak cuba bagi satu soalan. Buat satu soalan daripada pillars tu nak pillars uh, apa dia Ah, uh, so uh, nak pillars apa dia tu apa dia yang kita nak pillars jenis kulit buah apa yang kita nak pillars Okay, bila kita nak start design uh, bagus kan eh? ramai yang, yang uh, bagi idea bila kita start design kita kena kita kena fikir simple dulu. Okey, ayat pertama dia macam mana nak kupas uh, sayur. So kita letak macam tu dulu. Macam mana nak kupas sayur? How to peel uh, vegetable or fruit. Kalau macam ni dia kata vegetable kan. So mungkin kita boleh consider sekali fruit lah. Kalau memang design case kita untuk sayur saja, sayur je lah. Kalau kita kata boleh untuk fruit, fruit lah. So how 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 to peel how to peel a vegetable for example and then awak akan start fikir cara-cara uh, untuk macam mana nak uh, kupas okay so tidak semestinya mungkin yang ni ada ada macam-macam uh, bentuk yang berbeza kalau awak tengok eh dia punya knife dia punya mechanism itu adalah design concept Okay, so design concept macam mana nak kupas sayur. Yang ni yang banyak budak uh, pelajar silap lah. So kadang-kadang dia tak tahu apa tujuan utama design dia dan dia buat konsep yang memang nampak lain dan tak pergi kepada satu arah tujuan lah. Maksudnya kalau macam dalam kes ni sepatutnya dia fikirkan macam mana untuk kupas sayur. Eh? Tapi dia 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 siap bagi konsep yang tak boleh kupas pun. Tapi dia boleh potong. Ha, kita tak nak tu. So dia dah lari daripada tujuan utama. Okay. Ha, ni, ni salah satu example lah bila awak nak bermula fikir tentang sesuatu design concept. Okay. Voice of the customers. Ha, voice of the customers ni kita kita fikir juga untuk kita dapatkan idea. Untuk kita brainstorming. Okay. Contoh carrots and potatoes are very different. And then I cut myself with this one. I just leave the skin on. I'm left handed. I use a knife. This one is fast but it takes a lot of. How do you peel a squash? Here's a rusty one and then this look okay in the store. Okay, untuk ayat yang pertama tu. Carrots and potatoes are very different. Apa awak rasa uh, uh, idea yang datang daripada situ? Ataupun satu design statement ataupun spec untuk design awak yang uh, datang daripada ayat tu? Come on, try je bentuk pisau bentuk pisau okey betul kan sebab uh, kalau carrot dengan potato dia punya bentuk uh, sayur itself dah lain kan okey bagus lain bentuk mata pisau okey Ah, nampak bila awak dah start uh, brainstorm idea yang mula-mula tadi cakap bentuk pisau lepas tu dia pergi pula kepada bentuk mata pisau Uh, so dia dah jadi uh, semakin spesifik tau. No? Itu cara kita sebenarnya. Kita tengok dulu oh, bentuk pisau. Okay, bentuk pisau. Bentuk pisau boleh jadi bentuk pemegang tu. Betul tak? Boleh jadi bentuk housing tu. Lepas tu bila ada pula kawan sebut bentuk mata pisau. So mungkin design konsep untuk memenuhi semua jenis sayur adalah satu jenis bentuk mata pisau yang sesuai untuk potong. Okay. And then uh, kita pergi yang kedua tu. I cut myself uh, with this one. Apa apa mm, apa yang awak boleh dapat daripada pernyataan tu? I cut myself with this one. Oh yang sekali dengan yang ketiga. I just leave the skin on. Pemegang dia tak selamat. Okey, pemegang dia tak selamat. Lain? Susah nak digunakan. Susah nak digunakan. Lain? Kedudukan magnet. Bagus eh kedudukan mata pisau okey yang ketiga tu kita tengok ada orang ada orang mungkin dia makan sayur tu dengan dia punya apa kulit-kulit sekali kan macam kita makan apple ada orang buang dia punya kulit apple ada orang dia makan dia punya sekali tu self preference lah eh so i cut myself with this one okey dia uh, dia cut apa maksud i cut myself with this one dia terpotong tangan dia ah, Jari. Dia, dia injek kan so uh. Kita boleh tengok kalau dia tunjuk contoh dia pakai barang ni tapi dia uh, dia ter, terpotong uh, terluka jari dia disebabkan dia guna alat tu. So kita boleh tengok alat yang dia pakai dan kita boleh tengok apa benda safety ke apa benda yang menyebabkan benda tu senang mencederakan dia. Uh, so dia dah memberikan satu point kepada kita supaya design yang kita bagi dia akan uh, mementingkan safety kepada user lah. okay? Yang keempat, I am left-handed. I use a knife. Uh, ha. pisau tu khas untuk orang yang tangan kidal. Ah, kenapa kita kena fikirkan user kita uh, bila kita fikirkan user kita ada tangan kanan, ada tangan memang ada orang ada dua-dua tangan. Maksud saya ada orang yang menggunakan tangan kanan dan tangan kiri. Kenapa kita kena bila kita fikirkan tentang user yang sebegitu, apa design idea yang kita dapat? Dia punya pemegang tu sah. Okey, pemegang satu. Okey, sistem pisau tu itself eh. Kalau kita berjaya design sin sistem pisau, kalau kita pakai tangan kanan, dia akan dia akan buat macam gini kan. So, bila kita pakai pula tangan kiri, dia macam gini pula. Ada orang panggil dia macam satu generic punya design lah. Ataupun dia symmetrical. Maksudnya, orang kalau kita pakai tangan kiri pun kita boleh. Kita boleh sagat. Uh, uh, eh? So, dia dia ada dia punya ni lah ada kalau awak tengok ada penyagat yang mungkin dia tak perlu uh, tarik macam tu dia pegang dia punya sayur saja eh itu satu consideration yang bagus lah. This one is fast but it takes a lot of. Okay kalau macam yang kelima tu pula. Uh, apa? Angle. Betul tak? This one is fast but it takes a lot of. Apa maksud? Dia makan banyak ke? Ah, ha, dia makan banyak. Kalau dia makan banyak tu apa maksud? Apa maksud uh, kekurangan pada desain uh, barang yang dia pakai tu? Kedudukan mata pisau. Ah, uh, kedudukan mata pisau, mungkin angle dia ataupun thickness mata pisau tu itself eh. So benda tu sangat teknikal eh. Okay dan so on lah, bagus eh. So ini ini adalah voice of the customers. Voice of the customers ni kadang-kadang kita boleh dapat daripada uh, apa pandangan orang terhadap macam contoh kita ambil kita bawa semua ni tadi kan kita bawa semua ni tadi kita nak design vegetable pillars yang baru so kita boleh buat satu sesi kita bagi orang tu try uh, kupas uh, apa kupas contoh carrot dengan semua ataupun empat daripada lima pisau ke lepas tu dia pilih satu and then dia akan bagi tahu mana ke apa kekurangan setiap satu tu and then kita boleh analyze secara teknikal lah untuk design kita yang baru eh. Okay very good. Okey key customer needs. Okey contoh uh, in, yang daripada soalan-soalan tadi Okey daripada uh, bukan soalan daripada voice of customers tadi kita akan dapat customer needs. Eh. So kita akan dam, dapat juga demands and wishes eh. the list itself. Eh. So kita boleh dapat apa yang kita dapat adalah the pillar pills a variety of produce ataupun product eh. the, the pillar pills a variety of product so boleh carrot boleh uh, apa Uh, potato boleh, eh? betik semua boleh. Eh? So the pillar can be used ambidextrously. The pillar creates minimal waste, saves time, uh, durable, easy to clean, safe to use and store and then comfortable to use and then stays sharp or can be easily sharpened. Okay. So ini adalah key customer's need. Bila kita ada key customer's need ni, kita akan start kepada design kita. So bila kita uh, design something, kita boleh justify design kita based kepada customer needs ni. Okey, bila awak present nanti, kenapa awak buat mata ni macam ni, macam ni? Oh, saya buat mata ni macam ni sebab saya nak kurangkan waste yang terhasil. Saya nak dia potong skin tu ni skin a uh, sayu tu nipis sahaja. Ah, uh, eh. Enak kenapa awak design casing ni ada uh, cover di depan mata ni semua? Uh, sebab saya nak dia safe to use and uh, selamatlah kepada user eh itu key customer needs ni sangat penting eh sebab dia yang justify apa design awak okey apa keperluan dia uh, kalau awak ada supervisor PTA pun mungkin dia akan bagi tahu apa yang dia nak tapi uh, barang yang awak nak buat tu mungkin untuk somebody ataupun untuk digunakan oleh sistem apa-apa ataupun digunakan oleh kanak-kanak ke apa so customer needs tu penting untuk justify design awak okey Okay clarify the problem understand about the problem in details uh, mission statement uh, customer needs list and then product specification okay yang ini semua lebih kepada kita kita kalau kita tengok contoh tadi yang apa uh, nailer tadilah eh, eh yang ni eh okay so kalau kita tengok ada handheld nailer apa yang you perlukan input dia adalah energy okay material dia nails and then signal tool trip and then output dia energy material dia driven nail and then apa signal okay so daripada sini adalah salah satu cara dia ada banyak cara sebenarnya untuk kita clarify the problem itself tapi ni adalah salah satu contoh lah so dia considerkan uh, energy tu maksudnya apa untuk ni untuk contoh yang handheld nailer ni energy tu apa maksud dia power supply sah. power supply lagi kalau kita tengok handheld nailer ni kejap eh ini Aha, okey ni handheld nailer eh. Okey, energy ni apa maksud dia? Okey, kalau power eh, kalau uh, nails tu adalah dia punya elements lah, so paku lah eh. So trip of tool, uh, sense trip and then the trigger tool. Okey, kalau awak tengok energy dia punya flow store or accept external energy, accept external energy ni contoh daripada power dia lah. Eh, sama ada kita ada bateri ataupun kita pakai uh, yang wired punya lah eh and then convert the energy to translational energy okay dia macam mana dia convert uh, energy yang kita store dalam kita punya hand nailer kepada uh, daya yang menekan paku tu eh okay and then apply translational energy to nail and then the driven nail lah dia benam lah okay untuk paku macam mana kita store the nails and then how kita uh, isolate the nails okay kalau awak tengok eh saya bagi satu contoh lagi yang lebih kurang macam hand nailer ni, stapler kan stapler macam mana awak uh, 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 basic kan kita masukkan dia punya kita panggil apa, ubat stapler lah kan kita punya step, mata stapler tu, ubat stapler tu so konsep apa yang dia pakai uh, untuk keep pushing uh, keep pushing uh, bila kita dah stapler tu dia masuk mata baru, dia pakai konsep apa yang tu pakai spring tu. Ah, so dia pakai spring kan. So dia tidak perlu pun pakai uh, apa motor ke apa nak ni. So dia pakai spring saja eh. Spring tu pun kalau awak, awak awak rasa bila kita design satu spring lah, satu spring untuk kita tolak mata uh, ubat stapler tu, uh, apa consideration yang kita perlu uh, tekankan dalam pemilihan spring tu? Spring yang dia pakai tu compression ke torsion spring? yang untuk stapler. ah ha, try. Cuba Google macam mana rupa compression spring, macam mana rupa torsion spring. Compression ke torsion spring? Torsion. Compression, okay. So apa apa benda yang paling penting untuk kita consider bila kita nak pilih spring tu untuk tolak ubat stapler tu. Dalam spring tu ada apa? <laughs> Come on, ini tingkatan tempat tingkatan lima punya soalan ni. Nilai K se. K tu apa? Spring constant. ah, okey dalam spring tu dia adalah dia punya force sekali kan. So kita kena tengok eh berapa force spring tu. Apa jadi pada ubat stapler tu kalau force spring kita tu terlalu kuat? Patah. Okay. Ah, kan dia boleh patah. So the suitable forces kita perlukan lah tak boleh terlalu kuat kalau terlalu lemah sangat pun tak boleh. Eh, nanti dia tak cukup pula nak tolak, nak nak hold bila kita tekan stapler eh. Okay. Nampak je benda tu simple eh. Tapi uh, ada benda yang penting lah eh. Dalam tu technical eh. Okay. Kita search externally. Kita tengok sumber-sumber luar. Kita interview lead users. Uh, lead user are those user of a product who experience needs months or years before the majority of the market and stand to benefit substantially from a product innova, uh, innovation eh Okay, ni kadang-kadang ini kadang, yang saya, saya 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 pernah cerita uh, kalau macam company kereta juga dia ada a group of uh, dia punya macam user yang dia dah kumpulkan so bila dia nak buat kereta baru dia bayar orang-orang ni datang and then dia akan test kereta tu dia akan bagi feedback dia eh macam dia buat design clinics lah eh saya percaya macam Apple pun semua dia memang ada tim yang ni eh tapi semua orang yang dipilih tu mesti pandai uh, jaga rahsia lah kalau tak awak memang boleh kena saman lah sebab kita uh, dedahkan uh, design baru eh so benda-benda yang macam ni bila orang yang memang uh, terpilih eh, terpilih untuk judge, jadi macam judge, judging dia punya produk yang dibangunkan oleh sesuatu company eh. It's very good eh. This juga adalah satu saya rasa satu pelibatan yang dibayar eh. And then consult experts may include professional at the firms manufacturing related product, professional consultants and technical representative of suppliers. Okay. Uh, boleh tengok boleh ini dipanggil pakar-pakar uh, eh. Sekejap eh. Okay pakar-pakar ni contoh kalau kita design ada macam Dr. Fidaus di fakulti kita contoh dia design uh, alat untuk sedut madu lebah tu so expert yang dia akan consult mungkin orang-orang uh, yang dah lama dalam industri uh, madu lebah, penternak-penternak eh, uh, madu lebah tu sendiri eh, pensyarah-pensyarah yang di universiti lain yang juga dalam uh, penyelidikan madu kelulut contoh uh, itu adalah contoh expert-expert lah kalau kita buat macam saya projek yang berkaitan dengan rehabilitation So saya akan pergi jumpa uh, Rehabilitation Therapist eh doktor-doktor yang buat rehab uh, itu adalah experts lah. Okay. Macam search patterns eh macam project saya eh search patterns ni to know if the concept had been patterned if yes we had to pay royalty to pattern owner. Uh, ini kalau kita pergi kepada diri, design yang serius lah. Kalau contoh kita pakai mekanism uh, contoh je kita pakai mekanism spring tadi untuk tolak yang ubat stapler tadi. Uh, Mekanism tu dah ada orang buat uh, Tapi kalau kita nak pakai untuk produk yang kita nak jual Kita kena bayar royalty terhadap pattern tu lah uh, Macam mana uh, Apple dia guna beberapa pattern yang Huawei punya uh, Untuk dalam phone dia uh, Macam tu lah eh So siapa yang buat dulu dia akan pattern kan Siapa nak pakai dia kena bayar lah uh, Okay Macam saya punya project saya tengok kepada pattern review tu Untuk tengok macam mana uh, perubahan design zip contoh eh daripada mula-mula dia buat sampai lah siap. Uh, itu contoh lah eh. Okay search publish literature. Uh, ini bila dalam PTA banyak lecturer awak suruh buat lah. Publish literature, journals, conference proceeding. Uh, journals ni orang-orang academician ataupun orang technical yang ada tulis paper and then dia publish dalam journal and then uh, conference proceeding kalau kita present di conference dia ada conference proceeding yang tu juga adalah artikel eh And then benchmark related product. Pada saya yang penting dalam design juga adalah benchmarking terhadap related products. Benchmarking adalah study of existing product with functionality similar to the product under development eh. So awak cari, contoh kalau awak design wheelchair, uh, awak kena benchmark dengan wheelchair yang sedia ada eh. Jangan pula awak design wheelchair, awak pergi benchmark dengan lori eh. Uh, tu tak kenalah. So kalau wheelchair kena, kena yang sama dengan wheelchair. Okay. Okay. Search internally, internally, okay. Suspend judgement. Uh, generate a lot of ideas. Invisible ideas are welcome. Use graphical and physical media. ni penting, eh. Nombor empat ni sangat. Saya sangat tekankan student saya. Sebab saya pasan, eh. Okay, saya tak tak pasti kalau macam uh, setiap orang, eh. Saya jenis orang yang suka tengok graphics, eh. Uh, terpulang pada awak kalau awak buat buat brainstorming kadang-kadang ada student dia buat brainstorming, dia tulis je perkataan. Kat situ pun dia dah rasa dia dia best sebab dia dia mungkin dia dia, dia sesuai dengan cara tu. Kalau macam saya, brainstorming tu saya kena letak gambar sekali. So apa yang saya saja kepada student saya, bila awak buat brainstorming, uh, awak buat apa juga brainstorming, ada je gambar awak letak sekali sebab dia akan jadi satu graphical and physical media yang besar untuk awak dapat idea. Kalau awak tengok designers eh, tengok kat dalam bilik dia dia tampal macam-macam gambar eh. Dia bukan apa kan, kadang, -kadang bila kita tengok benda tu tiap-tiap hari eh, kita akan, kita akan dapat idea macam mana kita nak buat ni, macam mana kita nak buat ni. Ha, eh. Macam lah saya buat yang zip tu, tiap-tiap hari tengok benda tu eh. Tapi bila nak dapatkan yang lain lah, saya akan ambil gambar daun ke apa ke. Ha, daripada situ kita akan dapat idea lah. Okay, make analogies, uh, wish and wonder, uh, solve the conflict, use related stimuli, uh, eh and then uh, or unrelated stimuli set quantitative goals uh, use the gallery method eh and then trade ideas in a group okay the last one trade ideas in a group bila sebab tu awak dilatih untuk buat kerja dalam kumpulan contoh untuk subjek ni pun awak akan buat kerja dalam kumpulan dalam kumpulan awak kena sentiasa bertukar-tukar idea dalam kumpulan, kita akan bahagi kerja tapi kita kena sentiasa bertukar-tukar idea. Okey contoh apa yang saya lakukan terhadap student PSM saya budak-budak degree, final year ataupun budak PTA. Saya memang buat dia dalam group. Dia projek lain-lain. Dia projek dia assessing. Dia kawan ni desain ni, kawan ni desain ni. Tapi dia kerja dalam kumpulan. Kawan ni present ni, tiba-tiba yang ni pula ada idea. Uh, uh, contoh dia kata, Nakib uh, saya rasa awak boleh buat macam ni. Eh. Uh, walaupun itu bukan design topik dia. Bagi dia buat projek lain. Tapi kita libatkan tu sebab kita tak nak idea tu kita stak bila kita seorang. Eh, buat design ni bang, dia tak boleh juga bukanlah tak boleh ada orang dia boleh kerja sendiri. Kalau macam saya saya tak saya tak boleh kerja sendiri, tapi bila awak kerja dalam company dan desain design awak akan ada team eh? dia tak ada seorang-seorang. Tak ada lagi saya rasa seorang boleh buat semua barang eh, melainkan yang barang yang kraft tangan tu, okey-okey tu boleh lah buat seorang tapi as long as benda-benda devices ni tak boleh awak akan ada team komputer, awak akan ada team elektrik. Bila awak kerja nanti, uh, awak mechanical, awak mechanical saja, design mechanical. Yang team electrical ni design team electrical, yang komputer ni design team komputer. So bila awak combine tiga-tiga, uh, awak akan nampak lah macam-macam conflict lah. Orang ni nak pakai part ni, bila dia nak pakai part ni tak muat pula dalam casing yang awak design. Uh, daripada situ kita kita trade ideas in the group eh. Okay so explore systematically uh, aim at navigating the space of possibilities by organizing and synthesizing this solution fragment and then awak boleh guna concept classification tree and then concept combination table eh okay so concept classification tree used to divide the entire space possible solutions into several distinct classes which will facilitate comparison and pruning okay Okay, so ada uh, benefits bila kita guna classification tree pruning of less promising uh, branches, identification of independent approach to the problem, exposure of inappropriate emphasis on certain uh, branches, and then refinement of the problem decomposition for a particular branch. Ini eh? classification tree. Okay, ni combination table. Combination table provides a way to consider combination of solution fragments systematically. Okay. Contoh kalau awak tengok ha, ini uh, menarik juga dia dia buat dalam bentuk table and then dia nak pair kan eh penggunaan. Kalau awak tengok tadi awak tengok tadi yang mula-mula tadi tu dia buat tiga kan dia ada apa dia ada macam input, dia ada process and then dia ada output kan so yang mula-mula tu convert uh, electrical energy to translational energy okay yang tengah-tengah tu dia accumulate energy and then dia apply translational energy. Okay daripada tiga step ni kita ada kaedah yang berbeza untuk convert electrical energy to translational energy. Kita boleh guna either rotary motor without transmission, kita boleh guna linear motor, solenoid ataupun rail gun. Okay, untuk kita accumulate energy, kita boleh guna spring, kita boleh guna moving mass. Untuk apply translational energy, kita boleh guna single impact, boleh guna multiple impact, kita boleh guna push nails okey so daripada sini kita boleh uh, bila dia draw line tu maksudnya dia pair kan eh? dia pair kan so rotary motor pair dengan spring pair dengan knee so kita dapat, apa yang kita dapat kalau kita buat macam ni untuk sistem yang eh ni saya rasa yang tadi kan uh, nailer tadi apa yang kita dapat kalau kita buat macam ni apa yang kita dapat bila kita buat uh, table yang macam ni come on try kita dapat, dapat Tahu ah. cara fungsi dia. Okey tu cara fungsi. Lain-lain different apa? Different apa? Apa yang kita dapat ni? Design concept of, of apa? Design concept apa? Okay, bila kita buat yang macam ni, kita dapat uh, design konsep yang berbeza untuk mekanism. Eh? Mekanism macam mana kita nak convert dari uh, daripada electrical energy to translational energy sampai kita apply translational energy to the nail. Eh? Okey, konsep yang pertama kita guna rotary motor, spring and then kita guna multiple impact. Konsep yang kedua kita guna linear motor, spring single impact. Ha eh, ini boleh jadi boleh jadi satu pairing eh, pairing kepada konsep yang berbeza. Tapi tujuan dia sama. Tujuan dia last kali dia kena translate energy to the nail. Okey. So ini ini bagus eh. Uh, saya rasa bagus juga eh untuk menampakkan konsep combination table tadi eh. Okey, and then you reflect on the solutions and the process reflect should be performed through the whole process or continuous improvement. Bila awak ada idea yang berbeza, awak akan keep discussing. Kalau awak boleh buat uh, simple prototype, lagi bagus. Boleh try dan tengok dan kita akan terus buat uh, improvement lah. Okay. So habis untuk chapter 4, so kita, kita terus. Selepas kita dapat concept generation, kita kita buat pula concept selection. Okay. Saya stop sekejap ada apa-apa soalan nak? Okay. So kita masuk yang seterusnya. Uh, kita masuk konsep uh, selection. Okay, tadi kita dah generate konsep, sekarang kita nak pilih pula konsep. Okay. Okay, so at the end of this chapter, awak boleh tahu tentang macam mana konsep screening, pah konsep, uh, nama konsep tu adalah pah, method tu adalah pah konsep selection and then the concept scoring eh. Ini very simple eh. So kita dah berada pada step yang keempat. Selepas kita generate product concept, kita akan select the product concept. Okay. So concept generation and then concept screening, concept scoring and then concept testing the flow eh. Dia keep narrow eh. Dia akan uh, jadi semakin narrow lah. Okay. So concept selection process first kita prepare the matrix, criteria and then reference concept and then weight, uh, weightings eh. Ataupun weightage and then kita boleh uh, rate concept scale plus minus zero or one to five. Uh, kalau 1 to 5 ada orang panggil dia adalah Likert scale. Okay compare to reference concept or values. Lepas tu kita rank the concept. Kita sum weighted score. Uh, combine and improve. Remove bad features. Combine good qualities and then kita straight forward to select the best concept lah. Maybe kita akan ada best concept yang lebih daripada satu. Uh, then kita boleh discuss balik dan tengok which one is the best lah. And then re again, again reflection eh. So dalam design reflection sangat penting eh. So reflect on the process for the continuous improvement. Okay. Untuk konsep screening, uh, a bit history developed by Stuart Park in 1980s and often called as a Park concept selection. So the purposes of this stage are to narrow the number of concepts quickly and to improve the concepts. Okay, so method dia, uh, step dia untuk Park concept ni, first kita choose the criteria by which the concepts will be evaluated. Okay, apa criteria yang kita nak. Contoh macam kita yang tadi, pillar tadi tajam ke Uh, safety and then dia boleh variety of use. Eh? Itu semua kriteria. Eh? Clarify the design concepts, choose the datum concept, uh, run the matrix, uh, evaluate the ratings, establish a new datum and rerun the matrix and then uh, plan for further work and then second working session. Okay. So, contoh ni adalah reusable syringe. Eh? Ini contoh produk yang dia bagi. Okay. Uh, so, table dia nampak macam ni. Dia ya, simple je, tak ada kamiran ke, tak ada perbezaan ke, tak ada eh, simple je yang ni. okay uh, kalau awak tengok on the left is selection criteria, awak boleh letak apa-apa kalau dia kata safety ke apa ke, uh, dalam design awak, awak akan ada design criterias and then awak akan letakkan dekat bahagian selection criterias. For this example, dia letak ease of handling, ease of use, number readability, dose metering, load handling, manufacturing ease and portability. Okay. Dia ada simbol dia plus zero dengan minus. Okay. Zero, zero tu tak ada nilai apa-apa. Plus tu nilai dia satu. Minus tu nilai dia minus satu lah. Okay. Selepas awak, contoh yang ni dia ada A sampai G. Satu, dua, tiga, tujuh. Tujuh uh, tujuh uh, design concepts. So dia evaluate is of handling dia bagi score untuk setiap konsep eh uh, semua perkara tu lepas tu kat bawah tu awak akan summarize kan awak akan jumlahkan berapa jumlah simbol plus untuk setiap konsep berapa jumlah simbol zero dan berapa jumlah uh, minus okey kemudian awak akan kira kira calculation kat bawah ni dia adalah contoh yang konsep A tu yang net tu markah 3 tu adalah plus tolak minus ya eh? So 3 tolak kosong adalah 3 eh. Macam yang konsep C tu awak tengok. Plus dia 2 minus dia 4. So 2 tolak 4 adalah minus 2. Okay. So based kepada scoring net score ni awak akan rankkan dia eh. Awak akan rankkan dia 1, 3 konsep mana yang ni lah. Okay macam ni dia dia pilih sampai 4 konsep untuk dia ni lah. Kalau kita ada banyak konsep, kita dah narrow down, kita akan ni Okay, macam mana yang kita buat? Saya perasan uh, bila student present, yang selalu saya tanya saya sebab bila dalam industrial design, ini adalah salah satu konsep screening tapi kalau saya, uh, saya tidak berapa bersetuju bila kita sendiri, kita sendiri yang bagi scoring ni. Apa pandangan awak bila awak design contoh, awak designkan kunci ni, eh? Lepas tu awak sendiri yang bagi skor ni. Apa pandangan awak? kita tak tahu kelemahan barang tu kat mana saya. Ha, ah, kita akan jadi sedikit bias eh. Apa yang saya buat pada budak PTA saya adalah sebabkan saya bekerja dalam satu team, uh, setiap orang ada buat product design, ada buat concept design, dia akan present konsep tu pada kawan-kawan yang ada dalam team tu. Kawan-kawan tu yang bagi scoring. So bila dia bagi scoring, dia akan kira average, dia akan dia akan dapatkan uh, mana konsep yang terbaik. Sebab kalau selalunya yang saya lihat Apa kesilapan di kalangan pelajar PTA Macam saya selalu kata Awak dah pilih Awak dah ada law dalam kepala awak Awak nak konsep A Nak tak nak awak nak buat konsep A Awak akan tend untuk bagi konsep A awak skor tinggi Betul ke tak? betul betul eh. se ha, kan sebab itu tak boleh Ya? Eh? sebab pada kita, kita akan kita bila kita jadi designers kita akan cuba uh, buat contoh tiga design konsep ketiga-tiga tu yang terbaik bukan kita nak buat dia tak uh, takpelah yang ni satu yang terbaik sudahlah okey bila kita dalam brainstorming tu kita cuba fikir yang terbaik untuk ketiga-tiga dan bila kita bagi tu kita tak boleh bias ini memang nampak betul semua dia bagi plus dekat yang konsep A tu memang dia tinggi lah Lepas tu bila kita tanya kenapa konsep A ni awak bagi tinggi kenapa sebab ni kenapa dia tak boleh jawab eh yang tu tak, tak bagus lah eh sebab setiap benda yang awak um, bagi scoring kat situ awak sepatutnya should be able to justify kalau ada panel yang merasakan eh saya rasa design C ni lagi bagus sebab macam ni macam, -macam ni tapi awak tak boleh counter panel tu Ha, then kita akan nampak lah memang awak tak faham betul lah. So apa yang saya buat biasanya saya akan bagi. Saya sendiri akan bagi scoring kepada student saya untuk punya design. Kawan-kawan dia pun akan bagi. So kita tengok. Kadang-kadang ada case, oh saya rasa design A je paling cantik. Tapi disebabkan bila kita kira ni, semua orang merasakan design C. Ha, ni no, orang lain punya ni adalah lain lah. Ha, eh. Kalau awak berpeluang untuk dapatkan uh, data ni contoh awak design tongkat untuk orang tua Aa, awak ambil makcik-makcik cleaner yang tua-tua kat fakulti ni minta dia bagi skor uh, yang tu okey lah tak apalah tak ada masalah saya lagi suka macam tu sebab orang, orang awak dapatkan daripada orang yang sebetulnya akan guna tongkat tu Aa, tak semestinya dia tak expert tak ni tapi dia juga adalah potential user eh so ini adalah cara konsep screening guna PAH concept eh okey Okay, so concept scoring is used when increased resolution will better differentiate among competing concepts. So, tengok ada banyak konsep tadi di nak narrow down. So, the team weigh the relative importance of the selection criteria and focus on more refined comparisons with respect to each criterion. Okay, kita tengok kriteria yang penting and then kita fokus untuk sebab kita tak boleh nak buat semua konsep. Eh, dia akan makan cost pula. Eh, so kita akan nero, nero, nero sampai kita dapat konsep yang bagus lah. So we will focus on the differences relative to concept screening. Okay. Six steps of concept scoring. Uh, prepare the selection metric. Rate the concept. Rank the concept. Combine and improve the concepts. Select one or more concept and then reflect on the result. Ini lain sikit. Ini dia ada weightage. Okay. Kalau awak tengok kat sini contoh, dia ada selection criteria tadi, dia ada weightage. Weightage ni adalah percentage, eh dalam bentuk percentage. Okay, weightage ni, weightage ni, macam mana kita bagi weightage ni? Kalau aku contoh kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. tujuh criteria, Eh? is of handling sampai portability. Okay. Weightage ni total dia berapa? 100 mungkin. 100 ya. Okay eh. So yeah. awak jangan pula bantai pergi bagi percentage ni. Total up dia lebih 100. Tak boleh lah eh. Sebab okay. Apa maksud weightage ni? Apa maksud weightage ni? Contoh yang 25% ni. Apa maksud 25% ni terhadap dose metering accuracy? Apa maksud dia? Ini ini yang design yang syringe tadi tu. Saya rasa yang design yang syringe tu, design yang ni. ah ha, ni, reusable syringe ni. Okey, apa maksud dia letak weightage 25% dekat dose metering accuracy? Kepentingan kriteria. Apa? Ha, ha, kepentingan eh. So, paling penting dalam design yang reusable syringe tadi, accuracy uh, dose metering tu. So, itu paling penting dalam design dia. Kita tengok eh. Dose metering. Yang kedua paling penting ease of manufacture. Dia pentingkan benda tu senang untuk dibuat. Yang ketiga ease of use 15%. Yang paling kurang penting adalah ease of handling lah 5%. Okay so dia akan bagi juga rating untuk empat konsep. Yang ni dia ada empat konsep. Dia pakai konsep. Uh, saya suka lebih suka macam ni. Bila awak ada konsep, awak namakan konsep tu. Macam konsep ni dinamakan yang pertama master cylinder, yang kedua level stop, yang ketiga swash ring, yang keempat dial screw. Okay. Dia akan bagi rating. Rating ni adalah satu. Ni saya rasa dia guna rating satu sampai lima lah. Eh. Mungkin dalam rating dia ni lima yang paling tinggi. Satu yang paling rendah lah. Okay. And then uh, kira dia pun senang saja. So awak akan tengok tiga kali dengan lima persen dapat kosong poin satu lima. So tiga kali kosong poin kosong lima awak dapat weighted score kosong poin satu lima yang ni eh. So 3 darab dengan 0.15 awak dapat 0.45 and then awak akan summarize kan the weighted score di tepi ni. Okay. Bila awak dah jumlahkan awak akan rankkan konsep mana yang terbaik. Uh, ini kita dah narrow down lah. So tadi kita ada tujuh konsep kita pergi kepada empat. Lepas tu yang ni pula kita pergi ke pula kepada weightage kita dapat skor yang ni pula. Level stop. Yang terbaik. Faham tak yang ni? Simple je calculation ni. Faham? Faham. Uh -huh. Ha, eh? Okay so kalau kita ada So yang ni daripada konsep scoring ni uh, Dia dah pergi kepada Dia akan pilih konsep level stop lah Untuk dia punya produk eh PDF. Okay alright So kalau tak ada apa-apa thank you Kita jumpa next week masa